Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flix. Hari ni kita nak tunjukkan cara membuat blueberry muffin. Muffin ni mempunyai rasa blueberry yang manis, tekstur yang gebu dan lembut dan semestinya enak. Jom mula buat. Mula-mula masukkan 113 gram mentega yang telah dicairkan. Tambahkan 3/4 cawan gula halus dan kacau rata. Pecahkan 2 biji telur satu demi satu ke dalam campuran. Gaul rata. Masukkan pula 1 sudu kecil esen vanila, 160 gram yogurt dan 160 ml susu segar. Gaulkan hinggalah campuran tu sebati. Sekarang sediakan penapis dan ayakkan 2 cawan tepung gandum. Kita kena ayak bahan-bahan kering untuk mendapatkan tekstur yang halus. Ayakkan pula 2 sudu kecil serbuk penaik. Seterusnya 1/2 sudu kecil garam. Gaul rata. Tapi jangan sampai overbeat, kalau tak tekstur muffin akan keras. Masukkan 1 cawan blueberry dan korang gaul lah sampai adunan tu sebati. Korang boleh juga gantikan blueberry tu dengan coklat chip ke, buah strawberry ke, suka hati korang lah. Sekarang korang kaup sesendok adunan kek dan isikan ke dalam kesemua cawan muffin yang ada. Korang tak perlu pun penuhkan cawan muffin sebab nanti muffin tu akan kembang lagi. Bila dah siap, korang bakar pula korang punya muffin ni selama 25 minit pada suhu 180 darjah Celsius. Pastikan korang punya muffin tu naik tau. Bila dah siap bakar, korang keluarkan korang punya muffin dari oven. Alright, blueberry muffin kita siap untuk dihidangkan. Korang bolehlah buat muffin ni untuk kudapan masa minum petang. Mudah je kan? Korang jangan lupa cuba tau. Good luck!